Cik kira? Ya, Dek. Kira kan? Kenapa muka kau makin hitam? Kau. Rumah aku tak ada semen ke? Muka kau asal banyak bonggol. Aku cakap kenapa muka kau makin hitam. Lah cakap muka aku banyak jerawat. Itu pun koyak. Sekarang koyak engkau ke aku? Yang kau shaming kulit aku kenapa? Bila masa aku koyak? Nampak sangat kau koyak. Siapa suruh ejek kulit aku hitam? Kau dah jerawat-jerawat je lah. Sikit-sikit dah. Sekiranya kamu dihina atau direndahkan oleh orang lain, janganlah kamu bersedih kerana Allah telah mampu dosa kamu. Salah dihina aku dulu. Hina orang yang menghina, lagi hina orang yang menghina. Jangan sampai apa yang dihina berbalik pada kau.